dua-dua surah ini benar-benar saling melengkapi dalam menegaskan perihal 3 perkara yang membabitkan wahyu yang diturunkan. Yang pertama sekali adalah Al-Mursil Subhanahu. Yang kedua, Ar-Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang ketiga, Ar-Risalah, yakni Al-Quran itu sendiri. Kedua-dua surah ini menegaskan yang pertama, yang mengutuskan Al-Quran, yang mengutuskan wahyu, yang melantik Rasul. Yang kedua, Rasul yang dilantik, pribadinya, ya, tuduhan-tuduhan kepadanya, batang tubuhnya. Dan yang ketiga, apa yang telah dikurniakan oleh yang pertama kepada yang kedua, iaitulah Ar-Risalah. Okey? Jadi, kita akan dapati Suratul Furqan, ya, memberikan perhatian kepada yang kedua dan ketiga. Yang kedua dan ketiga, apa dia tadi? Iaitu batang tubuh Rasul dan risalah yang disampaikan. Risalah yang disampaikan. Inilah peranan Suratul Furqan. Ya, memberikan penegasan Muhammad adalah insan yang telah dipilih dengan maha bijaksana oleh Allah. Yang kedua, Al-Quran adalah kalam yang benar, tiada pendustaan. Ar-Risalah. Al-Muluk pula, dia cover nombor 1. Al-Muluk dia cover nombor 1. Iaitu perihal kekuasaan Allah yang menurunkan Quran dan telah memilih Rasul. Jadi saya harap tuan-tuan boleh nampak macam mana dua surah Tabarakah ini, ya, melengkapi ketiga-tiga unsur penting kedatangan wahyu dari langit ke bumi. Baik, mari kita perincikan Suratul Furqan. Ya, Suratul Furqan. Tuan-tuan, Suratul Furqan berasal daripada perkataan faraqa. Faraqa ini bermaksud tamyiz wa tazyil baina syai'ain. Maksud faraqa adalah mengasingkan ataupun menghilangkan hubungan antara dua perkara. Sesuatu yang berhubung, ya, kita hilangkan dia punya penghubung, itu namanya faraqa. Dalam bahasa mudahnya memisahkan. Memisahkan. Itu dari sudut bahasa. Ya. Kemudian dari sudut makna Al-Furqan, dari sudut makna Al-Furqan, ya, adalah Al-Quran. Al-Furqan adalah Al-Quran. Al-Quran ini, ya, Al-Quran ini, ia akan menghilangkan segala sesuatu yang dikaitkan dengan kebenaran, sedangkan ia adalah kebatilan. Sebab Furqan maksudnya memutuskan, memisahkan, menghilangkan hubungan. Ini kerana manusia yang kreatif untuk membayangkan agama, mereka agama, ya, kadang mereka mengatakan itu agama, walhal yang sebenarnya itu bukan agama. Maka Quran clarify, Quran memisahkan apa yang bukan agama walaupun orang kata agama, apa yang batil walaupun orang kata hak. Quran tidak membiarkan, Quran tidak merelakan ada perkara-perkara batil tetapi orang nampak itu adalah kebenaran. Quran akan clarify, Quran akan umumkan dengan penuh tegas itu batil. Sehingga kita tidak lagi ragu dan meraba-raba, tertanya-tanya. Inilah Furqan. Dia benar-benar memisahkan antara yang hak dan batil. Okey, tuan-tuan nampak? Jadi itu nama surah Al-Furqan. Manakala seandainya kita perhatikan Suratul Furqan, ya, Suratul Furqan ini kita akan dapati permulaan surah ini, Tabarakalladzi nazzala al-Furqan ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Ya, tabaraka, ya, maha kuasa, ya, maha berkat,
ya, maha melimpah kebaikan, Allah yang menurunkan Al-Quran beransur-ansur kepada hamba-Nya, ya, sallallahu alaihi wasallam, untuk tujuan diberikan peringatan kepada seluruh manusia dan bangsa. Jadi ayat 1 sudah menunjukkan fokus surah ini adalah Al-Furqan, yakni Al-Quran itu sendiri, dan abdihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam hal Al-Quran, maka suratul Furqan akan defend tuduhan-tuduhan kepada Al-Quran, dan tuduhan-tuduhan kepada Rasulullah, suratul Furqan juga akan menjawab dan memberikan penegasan. Manakala suratul Mulk pula, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, fokusnya kepada Allah Azza wa Jalla itu sendiri yang maha berkuasa dan berkemampuan untuk bertindak, ya, dengan maha bijaksana kepada para penentangnya. Allah Ta'ala menunjukkan kuasanya, ya, dalam surah Al-Mulk. Jadi kembali kepada suratul Furqan, tuan-tuan akan dapati ada dua tuduhan kepada Quran dan ada dua tuduhan kepada Nabi dijawab oleh suratul Furqan. Tuduhan kepada Al-Quran adalah pada ayat 4 dan ayat 5. Tuduhan kepada Al-Quran adalah pada ayat 4 dan pada ayat 5. Tuan-tuan perhatikan, orang-orang kafir berkata Al-Quran ini hanyalah pembohongan yang diada-adakan oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dibantu, dia nak buat Quran telah dibantu oleh orang-orang lain. Ya, sesungguhnya mereka telah melakukan satu kezaliman dan pendustaan yang besar. Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura. Ya, itu tuduhan pertama kepada Quran. Tuduhan yang kedua kepada Al-Quran adalah mereka berkata lagi, itu hanyalah dongeng-dongeng orang-orang terdahulu. Nabi baca cerita-cerita, mereka kata Nabi bawa cerita dongeng orang-orang dulu yang diminta agar dituliskan, lalu dia tulis dan kemudian dibacakan dongeng itu pada setiap pagi dan petang kepada kita. Wa qalu asatirul awwalina wa qalu asatirul awwalin naktatabaha fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Maka Allah pun jawab, kul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Jadi Allah Ta'ala jawab dua tuduhan kepada Quran. Tuduhan yang pertama, ia adalah bohong. Yang kedua, ia bawa cerita penglipu lara yang tidak ada kena-mengena dengan kehidupan kita orang-orang Quraisy. So tuduhan kepada Furqan dijawab. Bagaimana pula tuduhan kepada sallallahu alaihi wasallam? Maka tuduhan kepada sallallahu alaihi wasallam ada pada ayat 7 dan ayat 8. Di mana pada ayat 7 mereka berkata, mengapakah orang ini dikatakan Rasul sedangkan dia makan-makan dan jalan-jalan di pasar-pasar macam kita? Kalau dia Rasul, patutnya malaikat turun sekali kepada dia memberikan peringatan bersama. So mereka serang Nabi, mereka tak boleh terima Nabi sebab Nabi ini macam orang biasa, bukan terbang di udara, bukan jenis berjalan atas air, tak ada benda-benda pelik kepada dia. Adapun yang kedua, mengapa ayat 8, mengapa tidak diturunkan kepada dia ni harta kekayaan dan kebun-kebun yang boleh kita nikmati hasil tanamannya? Ya, maknanya dia boleh buat magic untuk menukar gunung-gunung Makkah kepada kebun-kebun. Ya, orang-orang zalim itu berkata, kamu hanyalah seorang lelaki yang terkena sihir. Jadi ini tuduhan kepada Nabi, dua tuduhan selepas tuduhan kepada Al-Quran. Jadi fokus suratul Furqan ke arah itu. Dan menariknya, dalam suratul Furqan ada dua perkataan tabaraka. Pertama sekali tabaraka sebelum dua tuduhan kepada Quran, dan tabaraka seterusnya adalah selepas dua tuduhan kepada Nabi. Ya, tabaraka yang pertama sebelum dua serangan kepada Quran dijawab, dan tabaraka yang kedua dalam suratul Furqan selepas dua tuduhan kepada Nabi dijawab. Subhanallah, maknanya tabaraka dan tabaraka dia cover dua tuduhan kepada Quran dan dua
tuduhan kepada Nabi SAW. Sebab itu tabarakah yang pertama bersangkut paut dengan Al-Quran, dan tabarakah yang kedua bersangkut paut dengan Nabi SAW. Tabarakah yang pertama bersangkut paut dengan Ar-Risalah, dan tabarakah yang kedua bersangkut paut dengan Ar-Rasul. Manakala suratul Muluk akan cover tabarakah yang bersangkut paut dengan Allahu Azza wa Jalla Al-Mursil. Ya, tabarakalladzi in syaa'a ja'ala laka khairan min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura. Allah Taala ni Maha berkuasa untuk memberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sesuatu yang jauh lebih baik daripada apa yang ditohmah oleh orang-orang Quraisy tadi. Allah Taala boleh buat kepada Nabi, dia boleh mendatangkan lebih hebat daripada kebun-kebun yang diminta oleh orang-orang Quraisy tadi. Jadi tuan-tuan, itulah satu perkara yang menarik tentang Suratul Furqan, dan lagi tuan-tuan akan dapati di hari akhirat nanti penyesalan orang-orang kafir juga bersangkut paut dengan dua perkara ini. Penyesalan orang-orang kafir adalah bersangkut paut dengan Rasul dan bersangkut paut dengan Ar-Risalah. Cuba lihat pada ayat 27, di mana penyesalan orang-orang kafir adalah bersangkut paut dengan Rasul. Wa yawma ya'uddu az-zalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Jadi penyesalan orang-orang kafir adalah alangkah baik kalau kita ini ikut Rasul tu. So mereka pasti menyesal di hari akhirat kerana tidak follow Rasul itu. So penyesalan membabitkan Rasul. Manakala penyesalan membabitkan Al-Quran yang tidak ditadabbur, ini muncul pada ayat seterusnya 30. Ya waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Rasulullah akan berkata, ya Tuhanku, sesungguhnya kaumku ini, Allahumma la taj'alna minhum, kaumku ini, umatku ini telah meminggirkan Al-Quran di belakang mereka. Mereka tidak mengendahkan pesan-pesan Al-Quran. Ya, jadi lihat penyesalan yang kedua membabitkan tidak mengikut Ar-Risalah, selepas penyesalan yang pertama tidak mengikut Ar-Rasul. Wallahu a'lam. Itulah serba sedikit yang ketiga.